Terima kasih rakan-rakan dari Kuala Lumpur. Aa, seperti biasa, untuk topi, uh, edisi ASI, kita akan berbincang uh, topi topik ataupun isu-isu yang -isu menarik yang berlaku di sekitar China. Dan untuk hari ini, seperti biasa, kita akan berbicara satu topik yang lagi menarik, iaitu uh, berkenaan dengan pembangunan hijau di China ini. Dan untuk waktu ini, kita bersama-sama dengan uh, rakan kita, wartawan uh, Izati untuk uh, mengupas lebih lanjut dengan lebih teliti mengenai uh, topik pembangunan hijau di China. Baik, Izati, uh, kalau kita lihat di China ini apa apa ni pembangunan hijau berlaku dengan kadar ataupun pace yang cukup pesat dan pelbagai insentif dasar-dasar telah pun dikemukakan oleh pihak pemerintah untuk melestarikan lagi pembangunan hijau. Jadi mungkin eh Izati boleh kongsikan dengan saya dan juga para penonton tentang perkembangan terkini berkait dengan pembangunan hijau di China. Seiring dengan perubahan iklim menjadi lebih teruk di seluruh dunia. Pelbagai um, negara di dunia telah mengambil langkah-langkah tertentu untuk mengurangkan pelepasan gas rumah hijau uh, untuk melindungi bumi kita dan China sebagai negara membangun yang paling besar di dunia memang telah menyumbang banyak dalam penjimatan sumber tenaga dan pengurangan gas rumah hijau um, melalui mengutamakan ekologi dan pembangunan, pembangunan hijau di amalkan di ...seluruh proses um, perkembangan sosial ekonomi negara ini. Um, ini dapat diperlihatkan di beberapa aspek. Ya. Um, pertama, China telah mencapai pencapaian besar dalam pengubahsuaian sumber tenaga. Um, dalam tempoh setengah ini, dan negara ini giat membangunkan tenaga bersih... ...seperti tenaga angin, um, tenaga suria kuasa air dan sebagainya dan disamping mengurangkan kepergantungan terhadap tenaga tradisional seperti arang batu. Sekarang, satu perti kuasa elektrik yang digunakan rakyat Cina adalah di jana kuasa menggunakan tenaga bersih. Tenaga bersih dan kalau saya boleh kongsi sedikit Izzati, mm -hmm. dengan para penonton, saya pernah juga ke Xinjiang dan saya di sebuah gurun, di gurun Kubuchi. Uh, satu guru yang terkenal dia sebab terkenal sebab apa sebab terkena keadaan yang mati yang tak boleh buat apa apa. Tapi kawasan itu telah ditransformasi menjadi satu kawasan uh, untuk uh, pembangunan uh, tenaga angin di situ. Jadi uh, menariknya banyak rasa-rasa yang dilakukan uh, oleh pihak pemerintah kan? Uh -huh, ya, yeah. lepas itu kerajaan ini dia memperkasakan langkah untuk mengurangkan pelepasan gas terjemar dalam industri dan meningkatkan penyeliaan terhadap syarikat-syarikat dan menyebarkan teknologi um, pengeluaran bersih. Contohnya di bandar Tangshan, Syukriberna Tengah yang dekat Provinsi Hebei. Mm -hmm. um, Tangshan ialah tempat pengeluaran geluri yang utama di Provinsi Hebei dan output jumlah geluri bandar itu menduduki 1.8% dari jumlah keluli di China. Tentu pada masa dulu, bandar itu antara bandar yang mengalami pencemaran yang serius di negara ini. Tapi pada setakat ini, selepas banyak berusaha, keadaan itu sudah diperbaiki. Menurut media tempatan, berdasarkan itu fotograf satelit yang diambil diambil pada 10 tahun lalu hmm. dan masa sekarang, boleh dilihat dengan Utara, ya itu tari utara ruang utara atas kilang-kilang ke keluli mm. di pantai itu boleh dilihat uh, sudah menjadi bersih dan terang berbanding dulu mm. yang dipenuhi itu ceruah hitam dan sebagainya. Betul. Sebab uh -huh. saya, kalau kita cakap secara realitinya kan, ketika saya berbanding dengan ketika mula saya sampai di sini dan beberapa tahun uh -huh. sudah, saya sendiri dapat lihat perbezaan yang mana kalau kita bangun pagi, kita dapat lihat satu apa ni, di udara, di langit yang begitu clear, begitu cerah. Jadi, nampaklah perbezaan jerebu uh -huh. itu kan. Selepas itu, Syukri, negara ini pula dia memperkasakan pengangkuran awang seperti subway, bas dan di samping itu menggalakkan pengeluaran dan penjualan kenderaan um, tenaga baru NEV. Pada tahun 2022 dan jumlah penjualan kenderaan NEV China telah menjajah hampir 7 juta. Um, jumlah pengeluaran dan penjualan NEV di negara ini menutupi tempat Pertama di dunia selama tujuh tahun sejarah berturut-turut sejak tahun 2015. Sebagai kesimpulan, negara ini meletakkan wawasan untuk jangka panjang iaitu hmm. merealisasikan uh, kemungjak pelepasan karbon dioksida pada tahun 2030 dan untuk uh, mencapai status neutral carbon pada tahun 2060. Ada waktu yang tidak boleh dibenarkan. Jadi mungkin izinkan nak kongsi dengan saya dan juga para penonton uh, insentif ataupun inisiatif pihak kerajaan lagi uh, mm -hmm. untuk menggalakkan lagi uh, individu untuk lebih terlibat mm -hmm. dalam uh, proses ini. Mm -hmm. Pembangunan hijau bukan saja memerlukan um, penyertaan usaha kerajaan atau syarikat-syarikat. Sebenarnya ia memerlukan penyertaan setiap individu kerana perubahan iklim memang mempunyai kaitan rapat dengan semua orang. Uh, sehubungan dengan itu, memang kerajaan China telah mengeluarkan banyak insentif hmm. untuk menggalakkan individu melibatkan dalam kempen penjimatan tenaga. Terdapat kempen keluarga hijau yang menggalakkan individu membeli peralatan elektrik hmm. yang jimat tenaga dan kerajaan memberi subsidi. Di banyak tempat awam pula, kita dapat melihat uh, iklan PSA yang menjadakan itu menjadikan penduduk mengurangkan penggunaan plastik bag. Jika Syukri datang ke Beijing pada 10 tahun yang lalu, ya, memang Syukri akan dapat lihat itu plastik bag ketika membeli belah di supermarket semua berjumlah. Yep. You minta dan mereka pakai. Yeah. Tapi sekarang semua plastik bag kena bayar. Yeah, Walaupun betul. tidak mahal antara RMB 10 sen dan yeah. 50 sen, uh, tidak mahal. Tapi ini satu tanda yeah. yang menjatangkan penduduk, mengurangkan uh, pengguna plastik bag dan membawa bag sendiri. Betul. Dalam itu sektor pengangkutan pula, pengangkutan awam pula amat digalakan. Seperti Bandar Beijing sedang membina bandar mesra bagi perjalanan perjalan kaki dan berbasikal. Saya suka. <laughs> dan di Provinsi Shandong juga, kerajaan pun mengeluarkan satu aplikasi dalam telefon pintar untuk merekodkan aktiviti individu untuk menjimat tenaga dan akan dapat individu yang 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 menjimat tenaga Uh, aktiviti mereka akan dicatat dan boleh redeem points. Alright. Dan points-points ini -points didapat akan untuk redeem hadiah dan barang-barang kegunaan seharian. Itu pun saya suka sebab saya ni apa ni uh, pengguna tegar uh, sistem dalam talian dan sebagainya. Juga sistem di subway di sini. Jadi uh, apabila saya menggunakan uh, tanpa tunai misalnya ataupun menggunakan perkhidmatan subway uh, berbanding menggunakan uh, kenderaan biasa. Jadi Uh, aktiviti saya itu direkod dan ketika membayar menggunakan uh, sama ada Alipay ataupun WeChat Pay uh, ia direkod dan kemudian saya dapat tebus balik. Itu yang menarik dan ketika saya beli walau macam di Malaysia kita ada food panda dan grab, uh, grab food misalnya. Tapi macam di China ni kita ada uh, seperti uh, Meituan kan jadi ketika saya pesan barang itu tanpa menggunakan uh, tanpa memesan sekali uh, utensil ataupun Uh, sejuklah tu. Jadi mereka pun akan beri saya lebih untuk saya. Jadi saya untuk pembelian seterusnya dapat lagi diskaun. Uh, itu yang antara yang menarik. Mungkin uh, Izati hmm. sebelum saya uh, nak ke uh, penamatnya ke Izati uh, secara individunya Izati, apa yang Izati boleh kongsikan um, mengenai bagaimana penglibatan kita Izati sebagai individu uh, untuk ke arah penjimatan tenaga ini Izati. Boleh dikatakan katakan satu revolusi hijau sedang dialami oleh kita. Dan konsep hijau Konsep hijau telah uh, diterima Dan diamalkan di kehidupan sehari yang kita Ketika kita, kita mem memesan makanan di restoran uh, Lebih baik kita um, pesan yang cukup Yang boleh dihabiskan Jangan membazirkan makanan Betul. Dan turut, dan juga di perjabat Kita uh, menggunakan uh, pendingin pen hawa uh, Suhu utara yang dijadangkan Jangan lebih rendah daripada 26 Celsius. Menurut teori sains, tempoh masa 21 hari memanglah satu masa untuk kita mengubah dan membentuk satu kebiasaan baru lagi. Jadi, untuk generasi seterusnya, untuk bumi kita, marilah kita bersama-sama berusaha untuk menjimat tenaga dalam hidup seharian kita. Saya rasa itu satu iklan PSA dari Izati sini ya. Mm. Uh, menarik apa yang Izati kongsikan itu ah uh, sedar-sedar ini kita boleh mulakan uh, bermula hari ini 21 hari ya Izati diperlukan okay, untuk yeah. usaha yang kecil tapi besar maknanya. Baik uh, saya kira setakat itu saja perkongsian kami untuk hari ini di edisi Asia, Asia dan kita berjumpa lagi di, untuk di topik yang akan datang di hari yang lain. bersama-sama uh, kita dengan rakan di Kuala Lumpur semula. terima kasih.